sempat lada sering kiri na apa gaya udah upacara itu boh saudara pilihan dua. Menit dalam itu bawa tulis sempatak. Rakyat lapan udah ya pahala di taman sirah kiri kini city ni bawa. Esa dah madi hati taman beragana le sat saudi ada biaya guna sewe itu gos. Asalnya nabi city na Sri Lanka ke kantor ban piri sakit lima kerana bawa. Widesh rakyat lapan dini bawa bawa semin widesh rakyat ni ujita ayat na. Taman mula kereti bawa saudi ada biaya city apa perbedaan je amat demi naun sadahan kali. Memang ini sempat lada seni dan kini mata apa gaya YouTube channel subscribe kerana bell icon ini perhatikan kekaranah.